Jumpa lagi tak? Dan di bawah tajuk Zawaj Al-Kitabiyah. Al-Kitabiyah maknanya hukum berkahwin dengan wanita ahli kitab. Kita dah baca. Jawapannya adalah diharuskan seorang lelaki Muslim untuk mengahwini wanita ahli kitab dengan syarat syarat telah ditukar di para fuqaha. Antaranya perempuan itu adalah ahli kitab yang menganut ahli kitab secara turun-temurun, yang mana nenek moyangnya merupakan ahli kitab sebelum diselewengnya At-Taurah dan Al-Injil, dan mereka daripada golongan Bani Israel, daripada anak cucu Nabi Yusuf, Nabi Yaqub dan seumpamanya Nabi Ishaq. Adapun hari ini kalau daripada bangsa Bani Israel yang masuk agama Kristian ke, yang masuk Yahudi ke, tak tersenarai dalam ahli kitab. Contohlah ada orang kita ni, orang Melayu, dia tak puas hati dengan apa kemiskinan yang ada dalam keluarga Muslim dia. Akhirnya dia muka dia convert kepada apa? Kristian. Itu bukan ahli kitab. Tapi ataupun kita tengok banyak kat sahabat-sahabat kita, dia cerita apa yang berlaku di Indonesia. Ramai orang manusia ni yang Kristian. Ha, itu juga bukan ahli kitab. Sebab mereka dapat keturunan Jawa, Minangkabau. Berarti bukan Bani Israel. Sama jugalah bangsa-bangsa ni, Cina ke, India ke, Kristian di sana, Yahudi di sana, bukan dikatakan ahli kitab. Itu nak cari, nak mudah jumpa ahli kitab ni, pergi ke Israel, nak jumpa Ihud Barak. Ha, tanya dia, ada ke tak? Ha, boleh habak muda silas sebab daripada Bani Israel. Tuti. Kok-kok mana pun, sama sekali lagi, kita ambil kesimpulan betul-betul surah Al-Qur'an kata apa? Wa huna tanbihun la budda an natawajjah ilaihi. Di sini ada satu penjelasan, peringatan yang mesti kita kena tunjuk, kita kena beritahu bahawa al-muslimah al-mutadayyinah, seorang perempuan yang muslimah yang beragama, yakni yang mengamalkan agama, al-harisah yang peka dengan agamanya, lebih afdal lil muslim kepada seorang lelaki muslim daripada muslimah, seorang muslimah yang warasat, yang mewarisi Islam daripada nenek moyang dia. Kita duduk pinjam masalah berkahwin dengan perempuan ni kita, boleh ke? Jawapannya memang boleh dengan syarat sebutkan tadi. Namun dia kata muslimah yang berakhlak, yang beragama, yang peka dengan agamanya, itu lebih baik daripada apa? Muslimah yang sekadar warisan. Ramai lah zaman kita hari, wanita-wanita muslim yang fasik. Bukankah wanita muslimin pun sama juga? Muslim pada nama, muslim pada IC dah, wala'iyazabilah lah, tapi sudah amalan agama fasik. Walau bagaimanapun, dia tu lebih baik daripada ahli kita. Yang fasik tu lebih baik daripada ahli kita. Baik, selesai lah. War Rasulu salawatullahi yu'allimuna dhalika fayaqul irfar bidhati din. Ialah apa? Yang beragama, talibat dia dah untung kamu, talibat dia dah untung kamu. Itu bahasa kiasan. Baik. Jadi ya, thumma idza kana al-muslim yakhsha min mithli zawjah ala aqidati awladihi aw tawjihihim fal wajib an yastabri'a li dinihi wa yajtanib hadha al-khatar. Al-khatar. Apabila kalau kita seorang lelaki bimbang, walaupun kita berkahwin dengan ahli kita, kan? Tapi kita bimbang sebab anak-anak esok ni takut terancam dia punya akidah. Sebab mak ahli kita, dia mendedahkan dengan apa? Dengan ajaran Yahudinya ataupun ajaran Injilnya. Contoh, setelah turun Al-Quran, itu semua tak terpakai. Bila kita pergi kerja pukul 8.25, itu peluang dia buka sekolah di rumah. Dia mengajar tentang apa? Injil dan Al-Quran, Al-Quran. Kalau kita ada bimbang itu, dia kata elok kita tinggal. Tak ada fikir ahli kita.
Ini kali kita ni ramai yang buat ni. Kursi ni penuh lepas dari kita. Ha, ni pun kan lebih lah. Kali kita je lah. Contoh lah kutubah tu. Sambung tajuk di bawah. Zawajul muslimah min ghairi muslim. Ini tajuk yang kedua. Berkaitan kahwin tidak seagama. Tidak seagama. Ialah tajuknya, boleh tak perempuan muslimah kahwin dengan non-muslim? Lepas giling pahlawan memang tak mau. Betul eh? Wa yahrumu ala muslim, haram ke atas perempuan yang muslim. Ya, an tatazawwaj untuk dia berkahwin dengan selain daripada muslim. Sama ada ahli kitab ke ataupun bukan ahli kitab. Itu maksud. Wa la yahillu laha, dan tidak halal bagi perempuan muslimah. Zalika, berkahwin dengan mereka bihalin, dalam apa juga keadaan sekalipun. Ustaz, tempat kami tak ada dah orang muslim. Bakat pergi perang, mati habis. Ya, pergi perang mana? Pergi Syria. Yang tu ada, ya, non muslim. Contoh, jawapannya tak boleh. Dalam apa juga keadaan sekalipun. Ustaz, ada orang Islam lagi tapi cacat. Cacat kelihatan, cacat telinga. Putih. Putih penuh belakang. Ni adalah muslim. Macam mana Ustaz boleh kahwin dengan orang muslim? Sihat, doktor lagi. Bersih. Tak boleh. Dalam apa juga keadaan sekalipun. Ada muslim tapi miskin. Nak gerak tua. Tu pun ranting, patah dua tiga. Ayah lah tu. Kalau nikah dengan dia, kan, mak kata tak senang. Tapi non-muslim kaya raya. Ferrari. Tak lagu lah macam. Tak boleh. Tidak halal bagi perempuan muslim berkahwin dengan ghair muslim, non-muslim, dalam apa juga keadaan situasi sebab sekalipun. Faham itu lah. Apa yang Quran kata? وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا. Hai para wali, jangan kamu kahwinkan akan lelaki yang musyrikin, akan anak gadis kamu, hatta yu'minu, mereka beriman terlebih dahulu. Ayat tu ringkas. Tapi ada apa maksudnya? Jangan kamu tungkih mengahwinkan. Ayat ini tujuh pada wali-wali. Bapa, tok wan, abang dan seumpamanya. Termasuklah wali al-amr, pemerintah. Janganlah kamu kahwinkan al-musyrikin, lelaki yang musyrik, non-muslim, dengan apa? Gadis muslimah. Hatta yu'minu, hinggalah mereka beriman terlebih dahulu. Jadi saya sebut dah dulu, ingat lagi tak? Dia ada dua ayat. Ibu sebelum tu muka surat 172 atas sekali. Muka surat 172 atas. Baris atas sekali. Kita jumpa ayat nak. La wa la tan wa la ba tan ju. Tama itu. Ni atas tu lah. Wa la tan ju ma nakha. Wa la tan kul musyrikat hatta yu'min. Tak ada sini. Wala tankihul musyrikat hatta yu'min. Wala amatun mu'minatun khairun min musyrikatin walau a'jabatkum. Itu ayat pertama. Kamu lelaki jangan berkahwin al-musyrikat, perempuan yang musyrik, hinggalah mereka beriman. Tapi dikecualikan ahli kita. La tankih, kamu jangan kahwin. La tunkih, kamu jangan mengahwinkan. Beza. Ketia tu, yang kih dia kahwin, yang kih dia mengahwinkan, makna dia tu wali. Sini la tunkihu, jangan kamu hai wali mengahwinkan non muslim akan anak gadis kamu hingga mereka beriman. Itu dia larangan keras. Situ ada ayat la tunkihu. La tu huruf apa? Nahi, jangan, larang. Tunkihu fi'il mudhari', ya, yang berada selepas la itu. Ulama usul fiqh kata, ulama usul fiqh kata, pahaman mereka menunjukkan bahawa haram berkahwin muslimat dengan non-muslim. Apa kaedahnya? An-nahyu lit-tahrim. An-nahyu lit-tahrim. La tunkihu nahyun. Ayat larangan. Jadi larangan itu memberi arti apa? Haram. An-nahyu lit-tahrim. Larangan menunjukkan haram benda yang dilarang. Itu maksud. Mudah saja. Itu ilmu sufik. Nak kena mengaji kat sufik. Tapi, yang dikira dalil saja. Kita bukan faham. Kena ada juga kaedah.